akhlak ni kena minta. Sebab Nabi pun minta. Sebagaimana tuan-tuan minta panjang umur, tuan-tuan minta murah rezeki, tuan-tuan juga kena minta untuk diri tuan-tuan dan anak isteri tuan-tuan dan anak cucu semua sekali. Ya Allah, tolong perelokkan akhlak kami. Tapi ada satu doa di sini tuan-tuan ya. Bukan satu, dah banyak doa-doa lain. Di antaranya, doa yang masa kita duduk depan cermin. Jadi selalu tuan-tuan baca masa depan cermin. Orang perempuan kena hafal sebab dia lama sikit depan cermin. Faqad kana sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi du'ai, ya, sesungguhnya Rasulullah ini ia berkata ataupun berdoa, ya, antara doa itu Allah mahassanta khalqi, ya Allah, sebagaimana engkau telah perelokkan rupa parasku, ya, kejadianku, fahassin khuluqi, itulah doa yang selalu dibaca, ya, ya Allah, sebagaimana engkau elokkan, ya, rupa parasku, maka engkau perelokkanlah juga akhlakku. Ya tuan-tuan, daripada hadis ini pun kita dapat satu ilmu. Ya, doa ni tuan-tuan, banyak benda yang kita boleh dapat. Doa pertama kita minta kepada Allah, Allah bagi apa yang kita minta. Doa ni yang keduanya ialah kenapa kita minta? Sebab kita mengaku kita lemah, kita miskin, kita berhajat. Sebab tu kita berdoa, menunjukkan kita ni hamba. Kenapa kita berdoa? Sebab doa itu ibadat. Kenapa kita berdoa? Salah satu tuan-tuan, doa itu mengajar sesuatu kepada kita. Daripada hadis ini, daripada doa ni kita dapat apa? Kita dapat tonton satu perkara ilmu bahawa Allah cipta kita cukup cantik. Ya Allah, sebagaimana kamu cantikkan, kamu perelokkan kejadianku. Jadi umumnya manusia ni semua cantik. Tak tahulah kalau dia rasa dia tu tak handsome, tak tahulah dia rasa. Allah cipta dah cukup handsome. Kau rasa tak handsome? Kau perempuan rasa tak cantik? Ada tak? Kerana semua manusia ni cantik, makhluk yang paling indah sekali. Banyak lagi tuan-tuan dari doa-doa lain. Saminan, saya nak baca yang ke-8. Ini saya baca cepat-cepat ni tuan-tuan, sebab kita baca tajuk yang akan datang semua. Ya, saminan, Allah SWT memuji Nabi. Yang ni tuan-tuan, yang ni yang saya dah baca dari mudah yang saya sebut tadi dan dalil. Ya, Allah SWT sendiri telah memuji baginda Rasulullah bin Husnul Khuluq dengan indahnya akhlak Nabi. Mana dalilnya? Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Kenapa Allah puji Nabi ini dengan akhlak yang mulia? Untuk menggambarkan akhlak itu berada satu kedudukan yang terhebat di dalam Islam. Akhir sekali, tasinan. Yang akhir sekali, sebagai dalil, kasratul ayat al-Qur'aniyah al-muta'alliqah bi mawdu'il akhlak. Baik, terlalu banyak, ya kasrah. Banyaknya ayat-ayat Al-Qur'an al-muta'alliqah bi mawdu'il akhlak yang berhubungan ataupun yang berkaitan dengan perbincangan akhlak. Bicara-bicara tentang akhlak terlalu banyak. Kalau tuan-tuan rujuk Al-Quran, begitu banyak ayat-ayat Al-Quran yang cerita pasal akhlak. Boleh tuan-tuan ya? Antara di antaranya bahawa Allah nak menyatakan kepada kita bahawa akhlak ada pada satu kedudukan utama di dalam Islam. Ya, dah seulang lagi sekali macam saya kata tuan-tuan dan adik-adik yang kita baca kitab-kitab, kita baca. Tidak ada agama bagi siapa yang tak ada akhlak. Tak ada agama. Tapi apa yang ada? Tak tahu dah apa yang ada dah. Dah dikatakan tak ada agama. Boleh tuan-tuan. Baik, insyaAllah malam ni saya nak sambung.